Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Akhirnya, Daim Zainuddin dan keluarga bertindak balas dengan berani tahap gaban ha, Macam hero pahlawan baru bangkit Apabila mereka sekeluarga mengheret Anwar Ibrahim, Perdana Menteri yang ke-10 ke mahkamah Ada orang kata Daim Zainuddin berani Ada juga orang kata Anwar lah yang paling berani kerana tak pernah mana-mana perdana menteri sebelum ini berani mencubit ataupun me mengganggu mana-mana taikun yang kaya raya yang ada di Malaysia. Tapi Anwar Ibrahim tak takut langsung. Yang lebih menarik lagi antara orang-orang kaya yang telah dicubit oleh Anwar Ibrahim ialah Daim Zainuddin. Saudara-saudara sekalian, selain daripada itu, tindakan Anwar Ibrahim menyasarkan Subsidi diesel juga di, uh, dianggap sebagai mencubit golongan kaya Manakan tidak, selepas ini golongan maha kaya, orang-orang asing dan kaya raya Tidak akan dapat lagi diesel secara bersubsidi Hanya mereka yang berkelayakan, yang mampu Dan ingin diberitahu di sini bahawa sebenarnya Subsidi diesel bukanlah diberhentikan Siapa kata harga diesel, uh, subsidi diesel diberhentikan Subsidi diesel masih diteruskan, cuma subsidinya itu diberikan dalam bentuk tunai. Tunainya itu pula diberikan terus atau dalam bahasa uh, bahasa Inggris direct, uh, dalam bahasa nenek kamu direct. Direct to orang yang perlu. Tidak lagi diberikan secara pukal. Jika diberikan secara pukal, maka hampir atau keseluruhan rakyat di Malaysia menikmati yang kaya yang miskin yang berkemampuan yang tak berkemampuan semua sama-sama menikmati harga diesel pukal itu subsidi nya cukup lumayan 60 bilion setahun dulu waktu pemerintahan terdahulu hanya 3 4 bilion 10 bilion sekarang ini mencecah 60 bilion bayangkan 60 bilion itu kalau dibuat untuk kemakmuran negara, pembangunan negara dah banyak orang menikmatinya jauh sekali kerugian kita jadi itu sebabnya Anwar Ibrahim dianggap Perdana Menteri yang tak mementingkan popular dia mementingkan kesejahteraan rakyat kalau ada orang cakap Anwar Ibrahim tidak menunaikan janji fikir-fikirkanlah bayangkan Anwar Ibrahim sanggup dicemuh dikecam, hebat, gara-gara tak menunaikan janji tetapi gara-gara nak menyelamatkan negara daripada keberhutangan yang melampau kebergantungan melampau terhadap subsidi eh, ini Anwar Ibrahim melakukan bayangkan kalau berpuluh tahun 60 bilion dibayar setiap tahun, nah berapa banyak kita gurihkan, tapi kalau semuanya itu diberserahkan dipusing semula kepada rakyat itu kan lebih baik pikir-pikirkannya jangan jadi orang bodoh jadilah orang bijak hari ini kita digemparkan pula dengan Pendedahan akaun dibeku Daim Zainuddin mengheret Anwar ke mahkamah. Inilah tindakan yang paling berani oleh Daim Zainuddin. Ada orang kata tindakan Daim Zainuddin ini sebenarnya hanya membuatkan dia lebih terperangkap, lebih terjerat lehernya kerana apabila dia mengheret Anwar ke mahkamah semuanya akan satu persatu pula akan di, uh, dibongkar kalau dulu tak perlu dibongkar sekarang perlu dibongkar kerana apabila di mahkamah tiada satu pun boleh disembunyikan anda setuju dengan saya kan apabila ini diheret ke mahkamah maka tiada lagi yang tersembunyi semua data fakta semua dokumen akan dikorek habis-habisan dulu boleh disembunyikan tapi gara-gara membawanya ke mahkamah maka semuanya akan terbongkar satu persatu oleh sebab itulah tindakan Daim Zainuddin dan keluarga membuat memfailkan permohonan bagi kebenaran semakan kehakiman dalam usaha memaksa Perdana Menteri Anwar Ibrahim dan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM mengembalikan dan membatalkan tindakan membekukan ekon bank mereka itu satu perkara yang kata netizen merugikan Daim Zainuddin sendiri. Bekas menteri itu dan itu dan 23 pemohon lain memfailkan permohonan itu di mahkamah. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa ikuti terus ulasan di channel ini. Kita jumpa lagi. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Isu hari ini berkaitan dengan Daim Zainuddin dan kekayaan keluarganya. Hari ini kita digemparkan apabila Daim Zainuddin dan keluarga akhirnya mohon perintah SPRM supaya membatalkan pembekuan akaun. Ada netizen tanya, Daim dan Zainuddin ni dah mula bankrupt ke? Tiada lagi kaduit simpanan yang lain selain daripada e yang dibekukan itu. Ada juga netizen yang kata mereka harap supaya SPRM tidak membatalkan pembekuan itu. Mereka takut kalau kalau uang itu tiba-tiba lesap. Ada sebabnya SPRM membekukan e tersebut dan pastinya salah satu yang paling ditakuti ialah takut-takut uang itu lesap. entah ke mana atau dipindahkan ke mana-mana. Kerana itu pernah berlaku, bukan terhadap Zaim Zainuddin, tapi pada perkara atau orang-orang yang lain. Hari ini kita digemparkan melalui laporan berita harian online, bekas Menteri Keuangan Tun Daim Zainuddin dan keluarga yang telah memfailkan permohonan kebenaran untuk memulakan prosiding semakan kehakiman bagi mendapatkan perintah memaksa SPRM membatalkan pembekuan akaun bank mereka. Mereka juga memohon perintah membatalkan tindakan SPRM menyita harta alih yang dikenakan mengikut seksyen 50 Akta-Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Terhadap Akaun Bank Berkenan. Selain Daim Zainuddin, pemohon lain yang dinamakan dalam permohonan kebenaran itu ialah istrinya, Toh Puan Naimah Abdul Khalid dan anak mereka, Asnida, Wiradani dan Muhammad Amin Zainuddin serta 18 syarikat. Wow, banyak juga syarikat yang sama-sama memohon ya. Ada 18 syarikat. Milik siapa? Tentulah milik Orang-orang yang ada kaitan dengan Daim Zainuddin. Syarikat itu terdiri daripada EED Equity sendirian berhad, Yayasan Haji Zainuddin, Ilham Baru sendirian berhad, Angko Points sendirian berhad, Kangkung Catering sendirian berhad, Adrihaniz sendirian berhad, Syarikat Maluri sendirian berhad, Amiraz sendirian berhad, Ridana sendirian berhad dan Sendirian Berhad Maya Seni Holding Sendirian Berhad Magical Zone Sendirian Berhad Permatang Maju Sendirian Berhad Brainstorm Sendirian Berhad Arida Femmes Sendirian Berhad Gajah Tiga Resource Center Sendirian Berhad Ilham Tower Sendirian Berhad dan Selidik Jaya Sendirian Berhad Permohonan kebenaran terbabit difailkan di Pejabat Pendaftar Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada 6 Jun lalu yang akan ditetapkan untuk didengar esok. Semua pemohon menamakan penolong penguasa setor sasaran operasi bahagian pengubahan wang haram dan pelucutan harta SPRM Haris Fadila Sukaimi. Pengarah bahagian pencegahan pengubahan wang haram SPRM Muhammad Zamri Zainul Abidin Pesuruh Jaya Ketua Pesuruh Jaya SPRM Tan Sri Azam Baki SPRM Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Kerajaan Malaysia sebagai responden Mereka juga memohon pengistiharan bahawa Tindakan penyitaan harta alih yang dikenakan SPRM mengikut Seksyen 50 Akta Amlas FT dan semua tindakan serta keputusan diambil responden pertama hingga keempat adalah tidak sah dan terbatal. Ia adalah kerana menurut pemohon, ia melanggar hak perlembagaan mereka, menyalahi undang-undang, tidak rasional, tidak mengikut tata cerah, tidak dibuat dengan suci hati, berniat jahat dan satu penyalahgunaan proses undang-undang serta kuasa oleh responden pertama hingga keempat. Turut di pohon ialah perintah supaya ganti rugi dan kos untuk ditaksirkan menurut Seksyen 44 dalam kurungan 6 Akta Amla CFT Ganti rugi am dan teladan kos serta perintah lain yang difikirkan wajar oleh mahkamah Sementara itu Naimah melalui afidavit sokongan bagi menyokong permohonan itu berkata Mereka sekeluarga terjejas berikutan tindakan SPRM menyita akaun terbabit. Beliau berkata keputusan dan tindakan itu disengajakan untuk menyasar beliau dan keluarganya dengan mendakwa mereka keluarga korup dan membuat kekayaan dengan cara yang salah di sisi undang-undang. Katanya, beliau dinasihati oleh peguam dan percaya bahawa Segala keputusan serta tindakan SPRM adalah bagi tujuan sampingan politik semata-mata. Naima menegaskan sehingga hari ini mereka tidak didakwa di mahkamah atas kesalahan berkaitan akta amla CFT. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Malaysia kita punya. Kita jaga sama-sama. Cintai Malaysia ku. Bye-bye. Salam sejahtera. Rupa-rupanya ini sebabnya. Penyasaran subsidi diesel perlu dilakukan. Anwar akhirnya buka mulut, buka cerita. Penyasaran subsidi diesel perlu dilakukan demi menyelamatkan negara kata Anwar. Pada pendapat saya, tentulah ini adalah betul. Kerana anda tahu Isu berkaitan penyasaran subsidi diesel ini bukanlah isu yang popular. Sebagai seorang Perdana Menteri, kalau betullah Anwar Ibrahim ini mementingkan diri, kalau betullah beliau hanya mementingkan undi dan jawatan, beliau pasti tidak akan melakukan penyasaran diesel ini kerana ini bukan isu popular. Ini isu yang ditolak rakyat. Ini isu yang pasti akan membuatkan Uh, kedudukan Anwar, kedudukan Pakatan Harapan, Kerajaan Perpaduan Madani ini terancam besar. Tapi betul lah kata Anwar Ibrahim, demi untuk menyelamatkan negara, penyesaran subsidi diesel perlu dilakukan. Cuma apabila dijadikan politik, maka lain jadinya. Langkah kerajaan melaksanakan penyesaran subsidi diesel adalah perlu untuk menyelamatkan negara, kata Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim. Berucap pada Majlis Perhimpunan Bulanan bersama warga Jabatan Perdana Menteri di Putrajaya hari ini, beliau yang juga Menteri Kewangan berkata, Tindakan perlu diambil walaupun kerajaan sedar ia merupakan langkah yang tidak popular. Siapa mahu penyesaran subsidi ini? kena tahu juga apakah kita lakukan apapun kita lakukan kita akan dihentam habis-habisan dengan segala fitnah dan penipuan kata Anwar lagi padahal kita beritahu penyasaran subsidi ini semua Perdana Menteri sebelum itu telah setuju cuma tidak ada tekad politik melaksanakan kerana risikonya ada tapi untuk selamatkan negara kita tidak ada pilihan kata Anwar semalam kerajaan mengumumkan harga diesel di semua stesen runcit semenanjung ditetapkan pada kadar RM3.35 bagi setiap liter iaitu harga pasaran tanpa subsidi bermula 2.1 minit tengah malam tadi Menteri Kewangan 2 Datuk Seri Amir Hamzah Azizan ketika mengumumkan perkara itu berkata ia adalah harga pasaran tanpa subsidi Berdasarkan purata bulan Mei 2024 mengikut formula automatic pricing mechanism, beliau berkata dengan penetapan harga dan pelaksanaan subsidi diesel secara bersasar, ia dapat memberikan penjimatan 4 bilion ringgit setahun. Di samping dapat mengukuhkan kedudukan kewangan negara untuk jangka masa panjang. Bagaimanapun penyasaran itu tidak melibatkan pengguna di Sabah dan Sarawak. Beberapa komen daripada netizen da, tentang isu kali ini ialah Brown Falcon kata, negara sudah hutang banyak. Najib dah banyak belanja banyak. Dah banyak ketirisan banyak kata mereka. Kata Brown, semua yang tinggal hutang, perlu bayar siapa? Anwar Ibrahim kereta api laju lagi tambah hutang. Nanti bagi negara kat China saja, kata Brown Falcon. Kata Lime pula, dia kata jangan salahkan Najib. Habis kenapa hari ini PH kawin sama BN? Kalau dah tahu salah Najib. Dulu kata no Zahid no BN. Semuanya politik belaka mohong kuat katanya. Violet Shark kata, seandainya nak selamatkan negara, kenapa Sabah dan Sarawak dikecualikan kenaikan harga diesel? Kata beliau lagi. Jimmy Page kata, seloknya juallah untuk cash up run. Kata beliau, macam kalau kita ada banyak rumah tapi duit tak ada, juallah rumah sebiji. Kata Jimmy Page. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Bye.